Ini gini-gini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kita lewat buku ya, buku kan. Okey, du dia petani berkenang sampai. Kan hujan tau. Kan duduk hujan. Nasi ayam se. Mari. Nasi ayam habis. Nasi ayam habis eh. Nasi ayam habis. Assalamualaikum salam. Soleh gan dua bodoh. Dah nak baca kita. Awek. Oh, awek. Oh, awek. Ingat tu. Riang duduk cik. Okey, du yang petani si awak. Kedai kat mana cik? Patunang. Kedai nak saya depan share ke? Kak, ya betul. Dok panas, dok panas, dok hujan ni siapa eh, panas lah eh. Dah ayah dek ni, ayah ni apa? Ayah ni apa ni? Ayah nak kabur ni. Kabur pula. Kenapa tu? Acik Mikari se, suruh dia ke mama. Oh, jauhnya ke mama awak. Dulu yang kiri kan eh. Dulu yang musang kin. Kak Rang tengok. Okey, Kak Rang. Pasal saya telefon tak ada. Kan baru dia ada siapa. Dia musang kin. Macam mak siang. Okey, baik. Musangking kira topok mulai. Macam mana dia? Eh, musangking kira kilo. Tapi saya tak tahu kira berapa ia kilo. Kek kia. Kek. Jangan buat kira topok gitu. Dah lebih minit orang main serang kalau kampung musangking topok. Awak okey je tengok kipas tau. Tengok kipas tu tu ni. Si awak okey je tengok kipas tau. Tengok kipas je lah. Sek ni malu lah ke dalam ni eh. Okey je tengok kipas tau. Tunjuk kipas kot. Ada benda eh. Jai musakin kira topok. Jangan. Jangan gitu. Musakin tak kira topok awak. Musakin kira kilo, kira timbang. Kejap lagi lah. Saya tak boleh nak kabar lagi harga berapa. Okey, sok mod dah. Okey, nak marah eh. Tak apa tengok kipas pun. macam nak biasa kan eh. Tengok kipas tu, siang saing. Aduh, lah laksa se. Mari. Aduh, lah apa tu. Dengar suara pun okey dah. Ha, tiba. Yeah, you know, it's a good thing. Oh, it is indeed.
Girungan tu mesti ada lah sis. Tengok saya, tak ayah lah tengok. Nak tengok mari je lah sini. Muka dah siap ni awak ni. Tengok kipas je lah boleh awak tengok kipas. Tengok kipas. Sejual kipas. Oh, tengok pak bi. Pak muka je bi. Sampo pok, sampo pok. Inek pok. Ya, inek. Sini pok, sini pok. Duku berapa sekilo? Duku tak ada lagi. Kejut kita ingat nak lepas mangkuk kita tu lah. Pok ni, Allah lah. Ngecah, saya ngecah. Habis kau basuh. Join lah tu ada pok pun malu awak buah mata berapa sekilo aku genggang lah buah mata mana ada ada dokong, ada duku, ada durian tapi itu kejap lagi lah ni ada laksang eh maya laksang ada mi kari ada laksang tapak pulak saya mung eh si ayam je lah bidor si ayam bidor lah misuk dia ke misuk tahu ke ada tu duku durian cepedak nak pergi ganda cik jauh pula tadi kan baru dekat boleh ya tak ada salah pun orang ba ni dah orang ba tak ada mama ni cik mama ai mak ni saya nak pergi ke mama ai mak ni nak pergi ke mama tapi ya dia ke mama besok apa ya sudu watch sudu ngah gerang aku sini you buat aku besok mai sudu kan ya God. Umi nanti ke bulu. Besok sudu. Alah balik kira sudu tu kata. Awak ingat. Haji Bakir. Sini. Ni waktu yang dia awak kira. Saya tu lah. Habis kat tu lah. Nasi dah tak timbang tu je. Kipah ya, siang saya buat kipah tau. Bulan 12 saya nak pergi Gano, rasa nak kasi ayam, mari lah. Mari, mari, tak ada masalah pun. Butang berapa kilo? Butang mana pula? Aku kena, aku duduk dalam sepindeng je tanya. Rambutang, kek gi duduk dalam buah je tanya dalam sepindeng pula. Oh. Ai, gerang ni, tak apalah kipah pun, redo je lah. Siang, dadak tau. Koyak telur eh, mari asyik pun koyak telur. Ada ke mama eh, telur kalung. Tapi tak ada onda. Sebab apa, sakut mau onda. Hari Jumaat ni nak pergi mama eh. Nak pergi jumpa dengan saya. Paka-paka. Jangan-jangan cik maru mana ada maru. Nak maru saja je. Saja kat bekeh. Mana ada maru. Kita je manja. Gerak-gerak. Dalam sepiku kaulah cembaku. Dalam diriku. Koyak telur cik mu eh. Tengah koyak telur eh.
sambil-sambil lah. Nampuk kak. Kak ingat nampuk ke? Oh lah kak. Dah air pelang se lah. Air pelang bosa lah. Bosa. Bosa lah. Ia limited sikit air pelang. Air buah-buah pelang-pelang. Air buah hijau Belanda limited sikit. Pelang bosa je ada. Askin durian Belanda. Eh durian bila nak bawa? Ayah nak bawa ingat lah. Pergi beli je kedai uci. Ada lah. Kalau semua saya buat. Untuk rindu lah sekarang yang awak. Lambat lagi. Air buah gambar ni tak? Aku tak? Akulah geram katang. Geram katang set ni. Air buah gambar tak ada. Naruk tak? Skin dia musaki, singgit sebatang, murah dengan awak eh. Musaki mana ada siap lah. Nanti dulu, nanti dulu. Kenapa? Oh, gaduh nak masuk ni tu. Gaduh awak nak ambil barang. Boleh. Boleh pak. Buang mata kucing tak ada. Asal mereka buat salah. Durian sekilo, karang-karang lah. Durian karang jaga eh. Aku duduk kat durian, nak tanya durian siap. Tanya kat sipin dia siap. Tu lah, kita ni nak musaki. Musaki karang awak. Saya walah untuk musaki karang, tak mari siap. Kena lah, kena. Nasi ayam-ayam. Makan boleh. Kenapa tu? Mari hidung cik. Saya dah hidung saya gigi macam ni. Yang macam ni selagi lagi pakai. Kita keluar kosong je. Kak kan tanya laksa blok tu kata Ezak tak lagi dok Ezak lagi. Tayang lagi. Kejap saya awak saya masih air je. Tengok ni palu. Kalau bosan-bosan tu biar siang kau saya awak. Saja je walah eh. Sebab kadang kita nak walah untuk bodoh yang pula. Kalau nak main makan laksa pun mari lah. Sejuk cik. Ha? Tambah sikit. Okey. Sejuk cik duduk petang ni. Mari lah cik. Eh malah saya tengah hari saya duduk wahir duduk petang. Panah. Sejuk pas sini. Pas lagi pas. Tak dapat dah ya.
ada je dalam sikit je gig. Tak banyak in order. Sejuk eh bawang pokok tu. Bawang pokok tu. Tengah hari ni betah dah ni cik. Tak apalah. Saya suka sangat pergi tengah hari. Kalau saya lagi cuti, saya lebih duduk dalam rumah lagi. Panah awak eh. Tak boleh panah nak marah orang. Hari cuti pun kalau abang saya suruh pergi awal-awal, saya tak malah nak pergi. Pukul 6 baru saya pergi. Kedai ni pun panah tu ni. Dalam sepiku silau mana oh Datuk Enang awak sister Datuk Enang kalau terganu saya ya si batu nak kena ke tak? Kita tak kena. Kita tak tahu mana. Wakah buah hadir. Terima kasih. Meja 15. KO 5 usaha. Ya tu. Awak mari sokmo, saya tak tahu mana saya awak. Macam mari kau sungguh, saya nak tengok awak. Mana aci awak je tengok saya. Boleh tak? Suka tak? Apa? Apa ya? Tunjuk dah kah malam tu. Malam tu tunjuk kereta. Itu sama, set-set ni tau. Tak, bukan awak seorang lah. Ramah kok gitu. Mari kedai senyap-senyap je. Kitanya malu, kita lagi malu. Sebabnya ia kenal kita, kita tak kenal ia. Mana acik gitu. Tak acik gitu tau. Tunjuk kita okey lah tu. Mana acik? Allah. Mana acik gitu. Malah kau degeh ah degeh ah si awak suka nak awak buat ngaju saya tak ngaju tak ada benda buat geruk ah tak mulah saya tak suka buat geruk saya tak nak tak boleh. Cik sponsor. Sponsor benda. Saya tak duduk mana-mana geruk lah awak. Geruk ada satu je. Dengan ladies je gano je. Lepas tu besar. Oh buat BBQ. Puff siap BBQ lagi. Tak nak lah saya. Besok kok ngai besok pagi ke oh what the fuck. Cik buku ni sisa. ABC 1 bungkus. Kali nak jumpa kena pakai tudung ah hok baru boleh join group ladies. Bukan, dok kau kata dok lah hok dia semai kedai kan. Bukan ni saya nak suruh ni, saya bukan saya nak lepak ke benda. Maksud saya kabut. Kan ya? Malah. Tak ada wah. Sama tak? Besok ni tak? Mana pernah main kedai? Baru 3 kali lagi. Oh, dah pernah main kedai. Baru 3 kali lagi. Play waiting ni awak. Kenapa? Oh, wah. Tapi besok ada ke?
Ada tu orang biusuk. Biusuk tak ada tu. Depok dengar eh. Kenapa orang nak main makan biusuk eh? Si Awi main ikut makan biusuk. Sekadar nak kena turun kapal lagi tu. Saya gini, gini. Buka, yang sebelum tu tu saya tak tahulah. Ya okey je setakat ni. Sebelum ni ada je yang masuk komen. Dia kata saya selek. Bukan yang sebelum ni, ya bukan yang sebelum tu lah. Dia masuk komen, dia kata saya selek ya. Sebab dia kata saya tak senyum ke ya. Dia mari kedai dah saya tak kenal dah. Nak senyum kan dah kita pun tak kenal. Dia kata saya ni tambah tegur ya. Saya kata dah. Kita kadang muka, muka backhand lah. Muka. Muka tu lah. Senyum kan sedekah. Faham senyum kan sedekah. Tapi kita senyum dah kan. Lepas tu kadang awak kan senyum mani. Bukan masalah senyum mani. Backhand ke? Bukan backhand maksudnya. Eh cik, dok lah. Sungguh rimai. Malah aku penat-penat eh. Ambo duduk bersih lah siapa. Masalahnya ramai je orang mari tu. Aja je. Tu kapo selek. Lepas tu kapo selek. Wan ni payah orang nak senyum. Oh, di end kita kata. Kata kita ni selek. Ya, pandamu eh. Penat sekarang ni leloh je. Kita ni tak ada permit nak pergi. Oh, ada permitnya mu. Rajin lagi backhand senyum. Au. Acik. Soleh mana soleh? Dok kerja kan ini soleh? Nampak puasa eh soleh. Soleh masuk ingat puasa lah ke? Puasa je boleh jumpa soleh. Kerja lah ni. Lepas tu main taper lah. Pak Wi ada Pak Wi. Pak Wi sihat kan ni Pak Wi? Soleh ada Pak Wi. Soleh. Soleh. Puasa depan tak ada dah buat apa. Kahwin okey. Soleh saya. Oh, soleh saya. Mai lu Pak Wi sihat. Puasa tak depan tak ada dah buat apa. Rindu kuih Pak Wi tu apa? Pak Wi dia. Pak Wi dengar kat tu soya-soya. Tu Pak Wi dia, Pak Wi dengar kat Mikai. Pak Wi sibuk. Tak ahulah nak jual kedok. Jual lah. Apa tak mau jual. 50-50. Ia masih ni je 50-50. Sampai esok kau nak puasa tu. Nak lalu. Hai kipang, hai pula api. Dia Pak Wi nak misuk kan? Dah Pak Wi nak misuk, Pak Wi say hi dulu lah. Pak Wi say hi dulu dalam TikTok. Oh cepatlah Pak Wi. Pak Wi yang mula layang saya awak eh. Hai kipah. Awak hi dia ke Pak Wi lah? Pak Wi cepat hai. Hai meja, hai kereta luar, hai share. Pak Wi nak misuk, buat apa kipas selah kita hidup? Mana? Hidup lah. Mana waktu? Waktu dah. Kita hidup. Kipas dalam kedai ni tak ada apa. Serua di... Hak hidup lah. Serua tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Sebelah kipas hak hidup. Daripada dua belah. Daripada dua belah kipas, sebelah hidup. Hai lampu. Apa-apa gitu. Kejap saya buat, saya nak buat misu ke Pak Awi eh. You start bila kipas tu. Say hi lu.
Besok. Besok. Mungkin lagi. Kita. Oh, dah pergi. Apa kau lagi? Tak kau makan. Ini masuk. Untunglah ada bini kau. Untunglah ada bini. Semangat. Tak tidur tak tidur. Untunglah aku ini ada bini. Apa jawab? Oh, oh ya. Semak Pak Wi. Pak Wi masih masak. Dia start bila kipas tu. Pak Wi masih semak Pak Wi. Adalah. Ya. Atau nak kami kuning awak eh. Ha. Oh. Ah. Ambil kereta saya safety dah Pak Wi. Pak Wi nak apa? Pak Fufu saya. Ya, hidup. Hari saya dah lebih-lebih ni laki orang. Pak Fufu, Ida pergi lah. Ida, Ida nak apa? Ida nak apa? Ida janda. Ada nak apa? Oh, nak mi kuning kan? Nak mi kuning? Haa, nak mi kuning. Kunai. Mi kunis. Ida nak mi kuning. Mosu mana? Ada yang mosu tu nak buat mi kuning. Mosu, cari mosu. Mosu tengah masuk mi kuning. So. Mi merah. Mi merah benda. Oh, boy, yeah. Ngaruk ngambang kali saya. Apa lah ngaruk-ngaruk pun wow. Baik ngaruk gini daripada ngaruk ni lain ke kan dengan cerita. Ini merah hak doa. Mi kun, mi kari ada. Mi kuning sup pun ada. Pen merah ada. Pen biru, cikgu marah. Mai patung lah kok, sementara nunggu kok. Sementara nunggu customer, mai patung-patung sekejap. Sebab kita nasi ayam ambil dah. Waktu kita tunggu order sup. Biar sup capur? Boleh. Orang minta tangan saya ke? Okey, gas. Oh, ni kalau ni tak pernah belah terang.
mana dia usuk meja pak? Ah, sudah patung pula dah. Aje. Mana dia usuk? Oh, mana ada ni? Dia usuk mahi dah. Dia itulah tanya musuh tu. Dia ni lah tanya awak musuh. Siapa nama dia? Tak tahu lah. Nama pun sebelum tidur lah. Sebelum tidur? Sebelum tu. Aulah ye. Patut ada gambar boya. Boya tak ye? Bagi dekat pabrik apa? Tapi yang kita dapat nampak agak ambil. So, you nak pula peminat mosu. Siapa tu peminat mosu? Mosu letak air lada jap. Molek lah kapa mosu kita boya. Oh. Dah awak tulis, awak letak di belakang tu gambar boya. Saya kata, saya tak kata awak boya. Saya kata nama awak tu sebelum tu. And ada gambar boya. Itu je saya kata. Saya tak kata apa awak boya. Rasa dengan awak boya ke? Biasa boya lah. Ah, maksud tanya boya. Dia macam gitu. Kalau awak bukan boya, so tak payah terasa. Tak payah terasa, geng. Saya lah. Minggu depan letak singa. Suka hati awak lah. So, bahagi sudah. Ada mini. Wasa go sikit-sikit si baik maksud tenangkan tadi. Tok, sebabnya maksud tanya siapa. Itulah maksudnya. Sama je. Kita nak sepinang ke? Ya, kita nak sepinang. Maya. Nasi ayam bido. Tengok kipas je lah. Boleh ke tengok kipas? Boleh je kau. Nasi pinang ada lagi, geng. Nasi pinang ada lagi, geng. Dia usuk pun ada. Kedai durian ke ni? Kurang mahu. Ya. Nasi air dan nasi bebek. Nasi air? Nasi bebek. Okey. Ayam. Salah cik kat mana tu? Bilih tak apa? Bilih dah ada tak apa? Rasa pening dia buat tempat untuk 30 orang makan. Kak, boleh? 300 pun boleh. 3,000 pun kita ambil. Boleh. Kalau betul nak boleh PM kita.
cover ke kakak kita. Sikit sebab nasi air lebih. Okey, baik. Siapa nak tepau laksa Penang boleh je cover kita. Kita ambil je. Okey, dah PM kita baca je lagi kan. Baca lagi. Siapa pergi nak tempah boleh je. 300 orang boleh, 3000 orang pun boleh. Nak banyak pun boleh. Laksa Penang ni boleh. Jangan main ambil kita, minta deposit penting. Nanti saya kabur ke kakak saya. Nanti saya bincang. Kak saya ambil tak deposit ni ya. Kejap. Kak dah ambil tak deposit. Jangan main begitu. Okey, baik-baik. Bagus tepung pelita. Senangnya dalam deposit atas sini tak apa. 50%. Ya, awak. Mana? Juga. Iya, bagus. Orang negeri ni faham lah. Mana yang suka enggak? Kita orang jual. Kita orang jual orang. Jual. Kejap geng.
pagi sekali. Ah, maknanya apa yang ni lah. Jadi tiga lah ya. Thank you.
hari tak boleh apa? Sana saya nak busy kecil makan lagi. Busy kot lah, gini lah. Kalau buat line sini tengok gini je lah. Tak pergi pas je nasi awak. Makan lagi, makan dah awak makan dah. Oh ya, potong ayam awak. Potong ayam ni. Siapa tengok siapa potong ayam ke? Siapa potong ayam sup? Potong ayam sup. Ayam si ayam bedo. Si ayam bedo. Selain selain
bosu mana nak letak pun ada, bosu ada. Kita balik dah kerja, rajin-rajin kerja. Rajin tak rajin pun macam ginilah. Rajin tak kerja, rajin. Rajin tak rajin memang kena kerja. Salah mami. Eh, bapa panggil saya mami. Jangan lawak. Jana panggil saya mami. Tak nak lah. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Untung tak lelaki rajin. Untung tak lelaki. Untung kot tu. Eh tak tahu. Okay, nak kena layan kepala otak saya. Saya ni lewat ada kedah. Habislah kedah mi kari pun habis dah. Nasi ayam habis. Nasi ayam habis. Ada sup dengan laksa je lagi. Sekarang kita sambung dekat durian pun sekarang. Air tu lekat. Thank you.
Dia nak sedia ke pun? Kita tutup ke berapa? Pukul 6 busy lah, sibuk lah kita. Pacak kemah depan tu. Tak apa, kami stay sini. Adalah, siang saya awak. Dodan nak cekak lah saya awak. Tengok kipas je lah ya. Orang ramai. Adalah. Kita tengok duduk nunggu je tu. Adalah, boleh panas.